Sindiket dadah yang menjadikan rumah di kawasan Setinggan berhampiran Lebuh Raya sebagai makmal pemprosesan bahan haram itu tumpas selepas polis menyerbu dua lokasi dan menahan enam lelaki. Timbalan Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Yahya Osman berkata ia ditumpaskan oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman dan JSJ IPK Kuala Lumpur yang melancarkan operasi terancang pada 17 November lalu. Katanya operasi membanteras kegiatan memproses dan membungkus dadah jenis heroin, syabu dan ganja yang dipercayai untuk edaran pasaran tempatan. Serbuan pertama berjaya menahan tiga lelaki tempatan serta seorang lelaki warga asing berusia antara 24 hingga 38 tahun. Dalam serbuan itu, polis merampas 58 kilogram dadah disyaki ganja, 11 kilogram heroin grade 3, 181 gram heroin grade 4, 2.6 kilogram metafetamin dan 50 kilogram kefin bersama peralatan memproses dadah. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen Kuala Lumpur pada Selasa. Telefon baharu percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.